Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Tuan Pengacara Majlis yang saya hormati pengurusi dan seluruh ahli dan kuasa qariah, tuan-tuan imam, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah. Kita mulakan kuliah kita pada malam ini dengan baca Ummul Quran. Surah Al-Fatihah kita hadiahkan kepada Allahyarham Datuk Seri Abu Hassan Din Al-Hafiz. Mudah-mudahan rohnya dicucuri rahmat, ditempatkan berserta bersama dengan orang yang beriman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di antara sifat yang akan berlaku kepada orang yang beriman ialah pasti diuji. Itu di antara syarat bila kita mengaku kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahasibannasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kamu menyangka bahawa kamu akan dibiarkan hanya apabila mengucapkan kalimah aku beriman kepada Allah sedangkan kamu belum diuji? Maknanya setiap daripada kita ni tuan-tuan pasti akan diuji. Dan ujian yang sampai kepada kita pula adalah ujian yang boleh dan mampu kita menanganinya. Jadi jangan tuan-tuan kata bahawa ujian yang sampai ni berat. Ujian yang datang pada kita ni tak mampu kita nak menanggung dia, tidak. Sebab Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberatkan kita dengan sesuatu perkara yang kita tak mampu menanggung dia. Jadi jangan kita anggap bila masalah datang pada kita tu kita rasa berat sungguh. Seberat-berat mana pun masalah kita, ada penyelesaiannya. Dia berbeza dengan masalah di dalam kubur. Masalah dalam kubur tak ada siapa boleh bantu. Penyelesaian tak ada. Masalah dalam dunia ni penyelesaian ni banyak. Sakit ada ubat. Masalah ada solution dia. Gaduh laki suami, isteri, ada penyelesaian dia. Datang cerai dan sebagainya. Tetapi kalau dah mati, nak selesai macam mana? Tak terselesai masalah kita ni. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang ketiga, bila datang ujian kepada kita, itu tandanya Allah sayang pada kita. Allah suruh kita balik kepada dia. Allazina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Supaya kita balik pada Allah. Sesungguhnya daripada Allah kami datang, pada Allah kita kembali. Maknanya bila datang ujian tu, dia suruh kita balik pada Allah. Balik kepada Allah tu maksudnya apa? Taubat. Balik kepada Allah tu apa? Tinggalkan perkara maksiat. Balik kepada Allah tu apa? Gunakan penyelesaian yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan gunakan penyelesaian yang lain daripada jalan Allah. Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah war rasul. Bila ada masalah saja, rujuk kepada Allah dan rujuk kepada Rasul. Itu makna balik kepada Allah. Selesailah masalah. Selagi mana kita tak balik kepada Allah Taala, masalah akan bertimpa-timpa. Yang keseterusnya tuan-tuan, bila kita ditimpa dengan ujian, bila kita hadapi ujian itu dengan sabar, tenang, redha, kesimpulan dia sangat manis.
kesimpulan yang kita dapat, keputusan yang kita dapat bila kita mengharungi ujian itu dengan keimanan sangat menakjubkan. Inilah yang berlaku dalam sejarah. Bagaimana manusia-manusia dahulu diuji. Malah rasul-rasul juga diuji. Dan mereka sabar dengan ujian. Apa yang mereka dapat? Kemanisan. Ada yang dipanggil sebagai syahid. Yang dipanggil sebagai syuhada. Berjuang siang malam. Akhirnya mati syahid. Apa balasan pada orang mati syahid? Kita tengok kepada Nabi Nuh alaihi salam. Diuji ratusan tahun, ditolak oleh umat dia. Kemudian Allah perintahkan kepada Nabi Nuh satu ujian yang berat, buat kapal. Buat kapal seorang-seorang tu di atas bukit. Tuan-tuan, kalau buat masjid ni seorang-seorang tak terbuat. Ni buat kapal atas bukit. Berat ujian dia. Tapi Nabi Nuh menerima ujian ini dengan penuh keimanan. Akhirnya apa yang dapat kepada Nabi Nuh alaihi salam? Satu-satunya yang terselamat dalam kapalnya yang berhasil menjadikan manusia yang beriman kepada Allah. Cuba tengok Nabi Ibrahim, ujian dia berat. Kahwin tak ada anak. Sampai tua tak ada anak. Bila dah dapat anak, Allah Taala perintah pada Nabi Ibrahim sembelih anaknya Nabi Ismail. Nabi Ibrahim terima, Nabi Ismail terima, Siti Hajar terima. Dan akibat mereka redha terima ujian Allah, mereka lulus. Dan manfaat daripada lulusnya ujian Nabi Ibrahim, manfaatnya sampai kepada kita. Tiap-tiap kali kita buat korban, Allah Ta'ala hapuskan dosa kita sebanyak mana bulu binatang korban. Kalau Nabi Ibrahim tak laksanakan ibadah korban tu, macam mana dengan kita tuan-tuan? Setahun sekali kita buat korban. Kambing ke, lembu ke, kerbau ke, berapa banyak bulu binatang. Begitulah Allah hapuskan dosa kita. Dan sebelum darah mereka, darah binatang tu tumpah di atas tanah, Allah dah hapuskan dosa-dosa orang yang berkorban. Ini akibat daripada pengorbanan dia. Kemuncak dia apa? Sampai datang haji pada kita. Diambil daripada semua yang berlaku kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Siti Hajar tadi. Begitulah pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak dia, isteri baginda. Bila Allah Taala ni tengok Nabi Muhammad ni nak dilantik, nak dipilih menjadi rasul, Allah bimbing dia naik di atas gua Hira. Kenapa? Kenapa? Kerana jiwa Rasulullah ni jiwa orang bersih. Mata bersih, hati bersih, semua bersih. Dia tak boleh nak tengok orang tawaf di sekeliling Kaabah dalam keadaan bertelanjang. Tak boleh nak tengok orang bertawaf dengan bersiul. Sambil bersiul, sambil bertepuk tangan, sambil bertelanjang. Maka pada masa itu Rasulullah ni datang satu perasaan. Nama dia Tahannuth. Nak bersunyi-sunyian. Aku tak mau tengok benda-benda ni karut. Tapi aku rindu pada Kaabah. Naik atas gua Hira. Dari gua Hira nampak Kaabah di bawah. Cakap pada Khadijah. Khadijah kata, abang oi naiklah. Jaga anak baik. Khadijah korban. Anak berkorban. Nabi Muhammad berkorban nak bersihkan iman dia, hati dia. Akhirnya kemuncak daripada kesabaran mereka, apa yang Rasulullah dapat? Apa yang kita dapat? Yang kita dapat ialah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Allah Taala turunkan Al-Quran yang sangat mulia dalam bulan Ramadan dalam gua Hira. Inilah nama dia pengorbanan akibat daripada ujian. Tapi setengah orang dia tak faham makna iman dan makna pengorbanan. Sebab tu hari ini ada orang yang mempertikaikan Rasulullah. Kenapa Rasulullah tinggalkan anak-anak Rasulullah pada Khadijah? Lalu duduk seorang-seorang dalam gua. Adakah ini contoh suami terbaik? Adakah Nabi Muhammad ini contoh suami terbaik?
Duk tinggal anak, tinggal isteri duduk dalam gua ni. Apa tu baik ni? Dia tulis pula dalam Facebook dia. Suami-suami ni jangan duk jadi Nabi Muhammad sebagai contoh. Astaghfirullahalazim tuan-tuan. Dia tak faham makna iman. Dia tak faham makna yang dikatakan pengorbanan. Tanpa ada iman, manusia takkan ada pengorbanan. Dan tanpa ada pengorbanan, takkan memberi manfaat kepada manusia yang lain. Ini makna pengorbanan. Berapa banyak tuan-tuan manusia yang berkorban dan akhirnya berjaya akibat pengorbanan walaupun dia tertewas. Orang yang berjuang mempertahankan Islam, menyebarkan Islam, berkorban nyawa, tinggal harta, tinggal isteri, tinggal anak-anak, akhirnya terbunuh. Kerana pengorbanan mereka inilah Islam berkembang. Ada kita nak cakap suami yang berjihad itu adalah suami yang jahat? Berapa banyak pendakwah-pendakwah yang meninggalkan keluarga, isterinya berkorban menjaga keluarga kerana suaminya berdakwah. Akibat daripada dakwah yang ditinggalkan rumah mereka tetapi mengembangkan Islam ke seluruh dunia. Hari ini tuan-tuan, pahaman liberal dia sampai pada satu tahap. Nabi Muhammad pun dikatanya jangan diikut. Allahu Akbar. Ini pengorbanan. Kalaulah isteri Nabi itu Khadijah itu jealous, kontrol Rasulullah, rumah dah ada yang kata duduk dalam bukit tu pasal apa? Rumah duduk molek-molek, rumah duduk elok-elok, ada yang duduk dalam gua tu pasal apa? Turun mai. Kalaulah Khadijah perangai macam itu tuan-tuan, Quran pun tak dapat, kita pun tak ada Quran. Kerana pengorbanan dialah, keimanan dialah, keimanan Rasulullah lah. Hari ini kita dapat Quran. Sebab itu bila datang Ramadan ni tuan-tuan, ingatan kita ialah pada Khadijah. Ingatan kita ialah pada keluarga Rasulullah. Kerana pengorbanan daripada iman mereka ini tuan-tuan, hari ini kita mendapat nikmat dan rahmat yang terbesar yang dipanggil sebagai Al-Quranul Karim yang diwariskan kepada kita oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini nama dia iman. Di mana tempat nak dapat iman ni? Dia mesti ada satu ujian. Ujian keimanan. Tuan-tuan, yang pertama. Yang kedua. Kita bercakap tentang soal keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia ni banyak dosa, tuan-tuan. Sebab tu kita diajar berdoa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami ini banyak menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Kami buat zalim banyak, ya Allah. Tuan-tuan tahu tak? Nabi sebut dalam hadis, sesungguhnya kezaliman itu merupakan kegelapan di hari kiamat. Orang yang buat zalim dalam dunia ni, gelap dia di hari kiamat. Bangun dia dalam keadaan buta. Buta di dunia tak apa, dia ada combi. Tu kasihan selamat dia sanggup ambil gerpu cocok. Sebab dia tahulah combi dengan mak combi boleh belah dia. Tapi kalau buta di hari kiamat, combi mana nak mai? Com pun tak ada, combi pun tak ada. Buta dalam dunia, kita boleh baca Quran. Nama dia Braille. Buta di hari kiamat, nak baca apa? Buta di hari dalam dunia ni tuan-tuan, stick yang untuk orang buta sekarang dah ada sensor tu. Dia boleh tahu mana dia lubang, mana dia longkang, mana dia pokok, mana dia orang depan dia. Dia ada sensor dah sekarang ni. Bukan kereta je ada sensor. Stick, tongkat dia pun ada sensor. Ni buta dalam dunia ni. Buta dalam dunia ni tuan-tuan, dia boleh jadi kaya dengan menyanyi. Nama dia Stevie Wonder. I just call to say I love you. Buta tu. Kaya dia. Tapi buta di hari kiamat, jangan duk bayar dengan Stevie Wonder tu, bukan. Jangan duk faham dengan buta ni kita boleh jadi lecturer. Buta di hari kiamat nak pergi ke mana tuan-tuan? Tongkat tak ada. Orang nak pimpin tak ada. Orang nak tolong tak ada. Kenapa yang kamu bangun dalam keadaan buta?
sebab melakukan kezaliman kepada orang lain. Maka Allah Ta'ala ni dia bagi kepada kita saat dan tempoh untuk kita bertaubat. Sebab itu setiap perkataan ghafur, Allah akan sebut perkataan rahim. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Selepas pengampun, Allah Ta'ala sebut rahim. Allah Maha Penyayang. Selepas ghafur, Allah sebut rahim. Allah sebut perkataan yang cantik. Pengampun, penyayang. Sebab tuan-tuan, kita hari ini banyak memaafkan orang, tapi belum tentu penyayang. Belum tentu penyayang. Hari raya kita maaf. Hari raya sambung minta maaf. Salam. Tapi dalam hati, rupa ramai yang tak puas hati. Salam. Tapi tak puas hati. Mak tu, makcik tu jatuh tangga. Biar pergi pada muka. Dia kata kat mak kemarin. Padahal lepas mayang terawih, duk salam. Tapi bila jatuh kawan tu, pada muka. Mana rahimnya? Allah Ta'ala ni tuan-tuan, bila orang tu minta ampun, Allah rahim pada dia pula. Allah sayang pada dia pula. Sebab itu Allah Ta'ala kata cepat minta ampun. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Cepat minta ampun. Masa tak menunggu kita. Mati itu pasti. Mati itu makin dekat. Dan mati itu mustahil makin jauh. Tuan-tuan ingat perkataan ini. Mati makin dekat, mustahil makin jauh. Lepas seorang mati, maka kata Allah cepat-cepatlah bertaubat. Dan ruang nak minta taubat itu terlalu luas. Cara nak minta ampun tu luas. Ada cara nak minta keampunan kepada Allah, bersedekah. Ada cara nak minta ampun kepada Allah, berbuat kebaikan. Innal hasanat yuzhibna sayyiat. Orang yang berbuat kebaikan, dia menghapuskan kejahatan yang dia buat. Nak menghapuskan dosa dengan bertaubat, beristighfar, berzikir. Dengan cara nak menghapuskan dosa ialah berbuat baik kepada anak-anak yatim dan fakir miskin. Ini semua jalan tuan-tuan untuk menghapuskan dosa. Termasuklah menghapuskan dosa ni tuan-tuan, berjemaah menghidupkan masjid. Tuan-tuan datang menghidupkan, mengimarahkan masjid ni, Allah hapuskan dosa, naikkan darjat, dan dia berikan pahala kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang ketiganya amal saleh. Orang yang beramal saleh, Allah sebut dalam Quran, wabashiril ladzina amanu wa amilus salihat annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan bagitahulah berita yang menyeronokkan kepada orang beriman dan kepada orang yang beramal saleh, kami telah sediakan syurga untuk mereka. Dalam suratul Asr, Allah Ta'ala sebut wal asr, innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa amilus salihat. Semua manusia ni rugi, kata Allah. Yang itu rugi, yang ini rugi, yang itu rugi, yang itu rugi. Yang untung siapa? Yang untung cuma empat. Beriman, beramal soleh, yang bercakap pada kebenaran, dan yang bercakap pada kesabaran. Tuan-tuan, kita ambil yang kedua. Beramal soleh. Dan beramal soleh ini tuan-tuan, Allah Ta'ala buka kepada kita. Carilah jalan macam mana nak dapat pahala yang begitu besar, yang begitu banyak. Ada amalan soleh yang dipanggil siam, puasa. Ada amalan soleh yang dipanggil solat. Ada amalan soleh yang dipanggil selawat. Ada yang amalan soleh dipanggil sebagai sabar. Ada amalan soleh tuan-tuan yang dipanggil sedekah. Tuan-tuan cuba tengok, ada lima sort: siam, sabar, sedekah, ni selawat, solat. Ambil lima sort. Yang pertama puasa, siam, sort yang pertama.
cari. Yang kedua kita sebut salat. Yang ketiga kita sebut sebagai sedekah. Yang keempat kita sebut sebagai selawat. Yang kelima kita sebut sebagai sabar. Ni amal soleh yang paling senang nak dibuat. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, apakah amalan soleh yang banyak pahalanya tapi mudah dibuat? Rasulullah jawab ialah diam. Paling senang, pahala besar. Diam daripada bercakap benda haram. Diam daripada bercakap benda yang maksiat. Senang je, diam je. Allahu Akbar. Tetapi Rasulullah sebut kepada kita, ada tiga golongan yang paling jauh daripada Rasulullah. Paling jauh daripada Nabi, jauh daripada syurga. Siapa kata Rasulullah? Ats-tsarsarun. Orang yang banyak cakap. Dan bila dia bercakap, dia saja yang betul, orang lain semua tak betul. Nama dia ats-tsarsarun. Yang kedua, wal mutafaihiqun. Orang yang cakap besar. Yang ketiganya mutasyaddiqun. Orang yang bila bercakap, tuan-tuan, jatuh kepada orang yang sombong. Tiga golongan ni kata Rasulullah yang paling jauh daripada Rasulullah di hari kiamat. Kalau dah jauh daripada Nabi, tuan-tuan, jauh daripada rahmat. Bila jauh daripada rahmat, maknanya jauh daripada syurga. Yang keempat, nama dia taqwa. Nama dia taqwa. Apa dia makna taqwa? Rindu pada Allah. Lagi sayang pada Allah. Lagi cinta pada Allah. Lagi mengharap pada Allah. Lagi taat pada Allah. Lagi takut kepada Allah. Lagi menjauhi segala larangan yang Allah larang. Maka lapan ini dipanggil sebagai takwa. Dan orang yang bertakwa inilah, tuan-tuan, yang boleh masuk syurga tanpa hisab. Ada ulama pula cakap, ada orang tanya pula, kalau tanpa hisab, macam mana ustaz dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala sebut, falanas'alanna allazina ursila ilaihim walanas'alanna al-mursalin. Dan akan ditanya kepada rasul-rasul, adakah mereka menyampaikan dakwah mereka? Dan umat mereka juga akan ditanya. Jadi macam mana cerita ustaz? Nabi dan rasul pun ditanya, kenapa orang masuk syurga tanpa hisab? Maka ulama-ulama menjawab, yang dimaksudkan orang yang bertakwa masuk syurga tanpa hisab, dimaksudkan dengan ialah hisaban yasira. Hisab yang mudah. Hisab yang mudah. Cok pasport kena cok juga. Cok jalan. Tu nama dia hisaban yasira. Macam kita cok pasport di immigration tu lah. Ada orang yang letak pasport, dia tekan, dia ambil kamera. Dia pun cok, dia bagi kita jalan. Alhamdulillah, lepas aku. Lepas itu dipanggil apa? Hisaban yasira. Ada orang yang dicop, tekan, ambil kamera. Tekan lagi, ambil kamera lagi. Lalah dia panggil bos dia. Ni, tak lepas. Bos dia kata, ikut dia. Tung, pergi masuk bilik tahanan. Bila dia tunjuk saja, pergi bilik sana. Oh, sudah. Lambat pula. Saya di Mesir hari itu, tuan-tuan, turun satu kapal terbang. Tinggal saya dua orang. Hak lain semua habis. Tinggal saya tak habis. Punya lama lah, apalah tuan Arab ni buat kat aku ni. Saya tanya, apa masalah hang? Dia kata, nama saya termasuk dalam senarai pengganah. Perlu hutang hang mengganah. Apa jenis hang ni? Nama dekat nak serupa lah. Iran mana, tak tahu, tuan-tuan. Libuh nama saya. Dekat dua, tinggal dua orang kami. Sunyi sepi dah, pot. Daripada berhati orang turun kapal terbang, tinggal berdua. Oh, itu nama dia. Hisab yang menyusahkan. Hisab yang menyusahkan. Saya pergi Australia. Satu jam, tuan-tuan. Duk tak kena, dia suruh masuk dalam bilik.
apa pula dia buat ni. Bilik tu dia pusing saya tuan-tuan. Dia pusing mesin tu. Saya duduk tegak, dia pusing. Apa pula masalah ni? Keluar-keluar pening. Dia tanya kat saya, ni menatang apa? Dia tunjuk badan saya, ni menatang apa dalam badan? Mana? Saya kata tu jantung saya. Jantung saya ada besi, faham tak? Takkan saya nak tunjuk kot. Ni nama dia stand angiogram. Ada tiga stand besi sini. Hancek lagu mana pun mesti menyala hanya besi. Ha, tak apa. Cilaku betul ni. Sejam tuan. Itu baru setakat immigration Australia, immigration Mesir, immigration Arab. Bayangkan tuan-tuan, immigration di hari kiamat. Jadi kita tak mau macam tu. Kita tak mau. Kita nak besok Allah tanya terus. Hisaban yasira, masuk syurga. Dan cara nak masuk syurga dengan hisab yang mudah tu, nama dia ialah orang-orang yang bertakwa. Ada empat benda ni saya sebut. Pertama, iman. Kedua, istighfar, keampunan. Ketiga, amal soleh. Keempat, takwa. Empat-empat benda ni tuan-tuan ada di mana? Empat-empat perkara ini ada dalam bulan Ramadan. Sebab tu tajuk malam ni Ramadan bukan bulan biasa-biasa tuan-tuan. Bulan yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan mukadimah tadi nampak. Mukadimah setengah jam, isi 4 jam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, nak dapat iman di sini bulan Ramadan. Allah tes. Berapa banyak ujian yang sampai dalam bulan Ramadan. Sebab itu Allah guna perkataan amanu dalam perintah puasa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang yang beriman, diwajibkan berpuasa. Jelas daripada ayat itu tuan-tuan, kalau iman tak cukup, bulan Ramadan ni dia menyempah. Kalau iman tak kuat, dia duduk kedai, dia tengok, dah sebil dah besok. Kedai ni buka, kedai ni buka tengah hari, kedai ni buka siang. Dia bukan duduk sebil. Dia duduk sebil apa? Nasi kandar tu buka, hari pertama dia tutup. Ha, tahun lepas-lepas ni dia buka. Hantar mana? Aku duduk beli, aku tahu. Oh, sudah tuan-tuan. Duduk sebil lah. Tang mana nak makan, tang mana nak cilok. Saya dulu niaga tahun 2002, 2001, 2003 saya duduk niaga sebelah kedai nasi kandar. Hari pertama dia tutup, hari kedua saya duduk depan. Tengah hari pukul 11 mai orang naik motor pakai helmet berhenti depan kedai dia buat pis. Oh bagus. Rupanya bukan pis, dua bungkui. Lah, ingat pis yo. Sat lagi mai dia pusing lagi sekali, plastik hitam. Sebiji dalam cerita 16 posa, 17 posa, Mamat Khalid. Yang seronok punya depa ni pula tuan-tuan, ada kimia antara hak tukang beli dengan hak tukang jual, ada kimia. Ada perasaan chemistry tuan-tuan. Kimia lah bahasa kita. Fahamlah. Teh air berapa, nasi bungkus berapa. Allahu Akbar tuan-tuan. Orang yang beriman, bila datang Ramadan macam sekarang ni, berdebar-debar. Ni. Berdebar sebab apa? Takut tak sempat Ramadan. Duk doa ni, ya Allah, panjanglah umur, ya Allah. Orang beriman, bila datang Ramadan, wajah berseri. Orang tak beriman, wajah kelat. Sekarang ni yang wajah berseri ni tuan-tuan siapa? Peniaga pasal Ramadan. Duk berseri dah, duk kira bajet dah, modal berapa, untung berapa, duk kira bajet untung dah. Orang yang beriman kepada Allah, bila datang bulan Ramadan, dia siap siaga dah. Masjid dah siap, keluarga dah siap, tubuh badan dah siap. Sebab aku nak masuk dalam satu bulan, bulan yang nak menaikkan iman. Sebab Nabi sebut man shoma ramadanan imanan
wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah nak hapuskan dosa-dosa kita. Tuan-tuan, bulan inilah cabaran iman paling kuat. Makanan banyak tapi tak boleh makan. Bulan inilah cabaran kuat, belanja banyak nak sedekah lagi. Pi masjid minta sedekah. Tiap-tiap minggu Jumaat, setiap usaha ada umum. Kita nak membantu anak-anak yatim. Jadi pada siapa yang nak derma pada anak yatim di qaryah kita ni, bolehlah derma. Sebab kita nak serahkan duit derma ni sebelum raya dekat depa. Asal pi masjid minta derma, asal derma pi masjid. Yang nak beli baju raya, nak beli songkok, nak balik kampung, minyak tu, nak sebi kereta, tiba-tiba mai sembahyang tarawih, malam ni kita buat kutipan derma lah untuk anak yatim. Derma lagi tu iman. Tuan-tuan, jangan kata malam puasa masjid nak kutip derma. Sekarang pun tuan-tuan kutip derma ni, sekarang ni. Sekarang ni tuan-tuan, saya lancarkan tabung pengimarahan masjid. Sebelum puasa saya lancar tabung lah. Kerja saya ni tuan-tuan, saya ceramah melancarkan tabung. Itulah kerja saya. Semalam saya ceramah di Gua Musang, Kelantan. Oh, jauh tuan-tuan. Naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit. Macam cerita zaman dulu. Naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit. Jumpa angsa putih lompat. Ini cerita dulu-dulu ni. Kerja saya ialah melancarkan kutipan derma. Bagus ya? Dapat pahala kat saya. Jadi saya lancarkan kutipan derma untuk tabung pengimarahan masjid. Mana dia tabung? Silalah tuan-tuan, buatlah. Jadi tuan-tuan, bubuhlah banyak mana pun sedekah. Mudah-mudahan Allah hapuskan dosa kita. Ingat tuan-tuan, saya pergi ceramah di manakah hari itu? Di Kedah. Mereka nak buat mahat tahfiz. Saya tukar lancar tabung. Bila budak-budak tahfiz tu bawa tabung, lalu ke depan mereka, ada seorang pakcik tu tak masuk duit apa, buat bodoh kat tabung. Dua hari lepas tu tuan-tuan, mati pakcik. Jadi kalau siapa rasa nak mati, buat bodoh kat tabung ni tuan-tuan. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Orang yang beriman bila datang bulan Ramadan, dia takkan sia-siakan. Sebab dia tahu dalam bulan Ramadan ni pahala sunat naik jadi pahala wajib. Pahala wajib digandakan 70 kali ganda. Sebab tu dia sayang nak berpindah dengan Ramadan, nak berpisah daripada Ramadan. Orang kita bila Ramadan nak habis makin tersenyum. 10 hari sebelum raya, tiap-tiap malam pasang lagu raya dah, main mocun siang malam. Nak sangat Ramadan tu berpisah. Sedangkan orang yang beriman kepada Allah tuan-tuan, bulan Ramadan ni kalau boleh tiap-tiap hari bulan Ramadan pun tak apa. Segala-galanya Tuhan bagikan pahala berlipat kali ganda. Tuan-tuan, jom tahun ni kita ubah. Makcik-makcik, akak-akak, tahun ni kita ubah. Kalau nak buat kuih semprit tu kak oi, sekarang boleh buat. Kalau nak buat kuih baulu ni, sekarang boleh beli dekat R&R, sepah kuih baulu. Kuih putu kacang banyak kak oi. Kalau akak-akak nak lemang, pi tu Jalan Ulu Kelang, 24 jam nak jual lemang. Kalau tuan-tuan nak jumpa dodol, Pak Mat dodol, 24 jam duk kacau dodol. Sebab ada orang yang tinggalkan ibadat dalam bulan Ramadan hanya semata-mata nak buat kuih. Tinggal tarawih, tinggal tadarus, tinggal Quran, tinggal berjamaah, tinggal qiyamulail, hanya semata-mata sebab nak buat kuih. Sedangkan benda tu boleh dapat di tepi jalan. Kuih boleh dapat tepi jalan. Ada orang yang 10 malam terakhir bersesak-sesak di pasar raya nak cari baju raya. Sedangkan baju raya ni tuan-tuan 24 jam boleh dapat. Tambah-tambah di Malaysia ni tuan-tuan, raya tiap-tiap hari. Segala bangsa hari ni beraya kita. Tetapi Ramadan ni tuan-tuan datang cuma setahun sekali. Tu pun tak sempat, tak sempat habis.
Orang yang beriman, tuan-tuan, dia jadikan Ramadan ini bulan untuk dia tambahkan iman dia. Sebab tu kalau boleh masjid kita ni, tuan-tuan, bulan Ramadan ni tu saya tutup. Tapi sayang tak tutup pula, aircon ada pula, mai pupuk mai tidur pula. CCTV pun mahal, dia buat lari CCTV jenuh kita, tuan-tuan. Kita ingat CCTV ni boleh rakam orang. Tak, dia buat lari CCTV tu. Apa cerita, tuan-tuan? Kita buat tu penyembur padam api, hak bomba tu. Dengan hak bomba tu dia buat lari sekali. Tu macam mana tak kunci masjid? Jadi tuan-tuan, jom kita tambahkan iman dalam bulan Ramadan ni. Makanan banyak tapi Tuhan tak bagi makan sebab belum masuk time. Maghrib sekali lagi hang makan. Iman. Kadang-kadang Allah Taala bagi kita letih, tambah orang perempuan. Bangun pagi-pagi pukul 3:30 bangun dah. Sediakan sarapan, sahur. Saat lagi pagi pi hantar anak rumah pengasuh, pi kerja pejabat. Balik pukul 4:30 pi pasar Ramadan. Kadang-kadang bawa lauk semua tu, laki duduk dalam kereta, duduk tunggu kereta, parking tak ada. Yang bersabung nyawa beli lauk ni isteri. Suami senang duduk dalam kereta, tak ada parking lah. Hampir abang jaga kereta, parking tak ada. Isteri ni duduk bersabung nyawa, 5 bungkus kanan, 5 bungkus kiri. Hui, hui ya hui, duduk jalan. Suami relax, duduk dengar aku dia dan lagu klasik, radio klasik. Balik sekali lagi dia usung lauk balik ke dalam. Kadang-kadang tuan-tuan, tudung tak ada buka, baju tak ada buka, kain je buka. Nu, nak pergi beli ayam tu. Kadang-kadang tuan-tuan, baju buka, tudung tak buka, kain buka, tinggal tudung saja pergi ke dapur. Itulah orang perempuan punya letih. Kadang-kadang dah siap orang, dah bang, dah maghrib, anak nak yang itu, suami nak yang ini. Perangai orang kita ni tuan-tuan, dia suka tanya benda yang tak ada. Ikan goreng ada, temenung ada, sayong ada, telung ada, dia tanya juga sambal mana. 5 jenis lauk ada tak? Dia tanya, tak ada. Isteri ni sabar pi tumbuk sambal, menitik air mata je tu lah lesung. Ingat dia seorang bosah. Sabarlah kau eh. Lawak macam mana? Allah Ta'ala uji kita. Sebab tu mari kita tambahkan iman. Kalau tuan-tuan enjoy dengan iman ni tuan-tuan, nikmatnya sangat bagus. Sebab tu saya kata tadi, siapa yang sabar dengan ujian, Allah Ta'ala akan bagi nikmat yang sangat bagus pada pengakhiran dia. Kesudahan pada ujian adalah kenikmatan. Inna ma'al usri yusra. Sabarnya banyak. Ada saja ujian yang sampai kepada kita, adalah benda lain Tuhan nak bagi pada kita. Sebab tu abang-abang, akak-akak, jangan mengeluh bila datang ujian. Sabar banyak-banyak. Jangan kecewa bila tak dapat. Sabar banyak-banyak, Tuhan nak ganti kot lain. Jangan mengeluh bila kita hilang satu benda. InsyaAllah Allah ganti benda yang lain, yang lebih baik daripada benda itu. Yang kedua tuan-tuan, dalam bulan Ramadan ini Allah Ta'ala sediakan amalan yang banyak untuk kita, yang tak ada dalam bulan lain. Bermula daripada puasa wajib. Bulan lain tak wajib, bulan ni je wajib, bulan Ramadan. Dia mari pula semayang tarawih. Bulan ni je ada, bulan lain tak ada. Jangan tuan-tuan duk buat bulan Syaban pula tarawih. Tak sabar Ustaz eh, tunggu lambat hari dah 3-4 hari lambat. Kok mati Ustaz eh. Tu kami cadang malam esok nak start lah tarawih. Dah bincang pengerusi dah, dia pun setuju Ustaz. Oh sudah tuan-tuan. Dengan pengerusi kena pecat sekali tuan-tuan eh. Nak dapat tarawih bulan Ramadan. Yang kita duk berkira 20 ke 8, 8 ke 20 ke, jadah apa? Boleh kita ambil 8-20, 8-8-20. Sekejap ada hati kamla tu. 20-20-8-20-28 cantik tu. Oh sudah lah tuan. Orang cerita ni.
Kalaulah tiap-tiap bulan tu ada tarawih, tuan-tuan buat 8 pun tak apa. Tapi tarawih cuma datang setahun sekali. Tu salah berkira sangat. Dak. Nak tanya ni, hak Nabi buat 8 ke Nabi buat 20? Kami ikut Nabi je. Tu ya. Tadi abang buka puasa di mana? Buka puasa di rumah. Makan apa? Dia orang rumah beli sayang keladi lah, apalah. Temenung ada, daging masak hitam ada, tembikai, lecikang. Oi. Abang tak mau buka puasa macam Nabi ya? Nabi buka puasa kurma dengan ayam. Dak apa? Oh, bab hak 8 hang ikut Nabi. Bab mata kedara hang ikut siapa? Awak tak ikut Nabi, Nabi makan kurma lah, Nabi minum ayam buka puasa. Bab tang kita tuan-tuan, lauk penuh meja. Tak cukup meja dapur, wak mai meja depan, extra table. Tang situ hang ikut Nabi pula. Dah ustaz, semayang dengan makan, semayang ibadat, makan tak ibadat ustaz. Oh, dia jawab kat situ pula. Artinya dia, abang nak buat apa? 8. Ah, saya 8, Nabi buat 8. Abang pernah tengok tak? Nabi buat 8 tu, berapa jam? Berapa surah 8 rakaat tu, berapa surah? Abang buat 8 rakaat 10 minit. Nabi Muhammad sampai bengkak kaki. Punya lama je. Dak apa pula ni? Kita hanya ikut tang situ. Abang dengan Nabi, dengan Umar Al-Khattab dengan Nabi, mana rapik? Abang rapik dengan Nabi ke Umar rapik dengan Nabi? Ai Umar dia sahabat. Dia pak mertua. Umar buat 20 bang. Ada sahabat buat 39 bang. Ada sahabat buat 60 bang. Kalau abang nak kata depa ni tak betul, kalau Umar masih hidup, abang pergi cakap dekat dia, anta bida'ah, anta bida'ah ya Umar. Dia cepak bisu abang tu. Dia tak ada hak nak buat-buat, bukannya ada tertentu dia. Kalaulah semayang ni tiap-tiap malam boleh buat sepanjang setahun, tuan-tuan nak buat berapa buat? Tanya, abang nak buat sikit ni, nak balik rumah nak buat apa? Nak tengok Ustaz Madi, Madi dah habis. Nak balik rumah nak buat apa? Kalau balik rumah abang pergi semayang, tak apa. Ni abang balik rumah tengok tali besen. Tengok tali besen dengan semayang, mana bagus? Abang balik rumah pergi tengok cerita Ustaz Adam. Tengok Ustaz Adam dalam TV tu dengan semayang terawih, mana bagus? Bagus semayang, dapat salat. Dah. Saya bukannya apa, pasal masjid lepa tu. Apa? Dah, lepa pasal selawat. Mana? Tu yang saya tak mau. Awak? Ya lah, mana ada selawat-selawat main mana lah. Salah selawat tu. Dah, Nabi tak buat. Tak salah lah tanya dia. Ha, Nabi tak buat salah. Ada tak hadis melarang buat? Tak ada, tapi dia buat lembek tengkok lagu tu. Yang salahnya kalau abang tu duduk berbalas selawat dalam semayang. Faham tak makna semayang tu apa? Bermula daripada takbiratul ihram, disudahi dengan salam. Tu makna semayang. Habis salam, tak ada apalah, terpulang kan hang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Habis dah. Minum ayak pun boleh. Dah agak. Yang tak boleh, minum ayak tengah semayang. Boh dalam poket. Imam. Ghairil maudhubi alaihim waladhdalli. Amin. Bustro. Dia kata makmum kan nampak. Tak nampak kata CCTV kat depan hang tu. Tak nampak jadah pak. Yang salahnya minum tengah semayang.
Serupalah dengan selawat. Yang tak bolehnya berbalas-balas selawat tengah semayang. Habis salam, balun. Nak diam pun tak apa. Nak selawat pun tak apa. Nak zikir pun tak apa. Nak baca Quran pun tak apa. Yang salahnya tengah semayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tok bila sambung. Fadlam minallahi ta'ala wa ni'mah. Makmum berdekat. Wa ni'matun wa rahmah. Ah, sudah tuan-tuan. Ni sembahyang jenis apa pula ni? Itulah tak betul. Habis-habis salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Diam. Tak ada selawat ke? Sini tak buat. Tak apa. Tak salah tak buat. Bukannya salah. Habis-habis sembahyang Allahumma salli ala Muhammad. Oh, sini ada selawat tu. Saja daripada duduk menung buat selawat. Tosahlah petikai benda-benda khilafiah. Banyak benda lain lagi yang boleh petikai. Dah bila mari bulan Ramadan, yang tu lah duk bangkit terbit. Letih kita tuan-tuan. Bulan Ramadan adalah bulan ibadat, bukan bulan biasa-biasa. Bulan Quran, syahrul Ramadan, allazi unzila fihi al-Quran. Tapi sayang tuan-tuan, masa ceramah ramai, masa tarawih ramai, masa tadarus 4 grup. 40 orang. Satu guru 10, 4 grup 40. Tapi tahun ni kurang pula, 4 orang mati. Tinggal 36 orang pula. Tu baru ni mesti usaha duk umum lah siapa nak masuk. Tak ada siapa bagi nama hak tu. Lah, ni ada guna tali besen ni. Ada tu tuan ni tali besen. Tali besen ni ada guna. Bukan susah nak bagi orang baca Quran. Pengurusi masjid bangun selepas sembahyang Isyak, sebelum tarawih. Terima kasih pada semua jemaah yang datang untuk tarawih pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini selepas tarawih kita akan membaca Al-Quran beramai-ramai. Oh, apa pula baca Quran beramai-ramai? Oh, hak jenis malam baca mula bising. Jadi kita akan baca malam ni surah Al-Waqi'ah. Dan surah Al-Waqi'ah akan disiarkan melalui televisyen di dalam masjid. Habis salam, habis baca doa, Tok Imam baca Al-Waqi'ah, semua makmum ikut. Ikut skrin. Satu malam satu muka, satu malam satu muka, satu malam satu muka. Habis satu muka balik. Semua dapat. Bukannya susah. Tok Imam umum pula, malam ni kita akan baca surah Al-Mulk. Kelebihan membaca Al-Mulk ialah, malam besok kita akan baca pula surah Al-Waqi'ah. Kelebihan membaca Al-Waqi'ah ialah, jadi datanglah ramai-ramai untuk kita dapat keberkatan daripada surah Al-Waqi'ah. Yang tak reti baca pun tunggu. Duk tukumak kami, tukumak kami, tukumak kami baca. Hang baca apa saja, aku tak nampak dia. Tak nampak apa, hang tak reti baca. Dia tak lari ya tuan-tuan. Kalau masuk tim tadarus, tobat lahum dia lari. Sebab hak masuk tim semua pandai. Mai hak tak pandai, tim hak pandai dia marah. Mai pula dah. Lambat habis. Oh, nampak ada bunyi. Bunyi tu lambat habis. Tu yang orang tak nak masuk. Sekarang kita buat masuk secara sukarela. Tak usah baca panjang-panjang. Satu muka ya satu malam. Rupa-rupanya dia kata, oh senang baca Quran. Tambah-tambah ustaz tu pula bila sampai satu ayat. Tuan-tuan cuba tengok ayat tu. Ayat tu tulis amzah wasal, ada amzah itia. Bacaan dia itia. Tuan-tuan, tak boleh baca iktia. Dia kena baca itia. Oh. Tulis iktia. Baca itia. Oh. Satu malam ada satu benda yang dia dapat. Malam besok dia bawa anak dia. Malam besok dia bawa isteri dia. Malam besok dia ajak jiran dia, tuan-tuan. Sampai habis, penuh masjid. Daripada jalan, orang nampak penuh pergi ke belakang.
Walaupun malam dah 20 Ramadan, makmum penuh ke belakang lagi. Depa nampak daripada luar. Rupa-rupanya tuan-tuan depan kosong. Tiap-tiap malam renjak belakang, renjak belakang, renjak belakang. Pasal nak tunjuk ke orang luar kami ramai. Nampak benar nipunya tuan-tuan ni. Jadi ini nak jatuh kuasa kena kreatif. Macam mana nak menjadikan orang sayang pada masjid? Ambil fadilah daripada tarawih, fadilah daripada tadarus, kebijaksanaan kita. Ni bulan Ramadan ni, cuba cari jalan tuan-tuan. Macam mana nak bagi orang mari subuh-subuh? Saya dah buat di sekolah saya masuk tahun ke yang ke-13. Tiap-tiap pagi subuh kami buat qiyamulail. Setiap pagi. Dan saya peruntukkan untuk 300 sampai 400 orang bersahur setiap pagi. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak jimat duit bersahur, pilah sekolah saya. Habis sahur, mari kerja Penang balik. InsyaAllah jimat belanja sahur. Betul macam mana ustaz? Pulanglah tuan-tuan. Setiap pagi, pukul 4 kami qiyamulail. Habis pukul 5. Pukul 5, pergi balai lintang. Satu untuk perempuan, satu untuk lelaki. Stesen makan. Orang lelaki dalam 10 orang. Saya habis, lepas tu perempuan yang ambil pula. Perempuan yang ramai, 200 lebih. Itulah biasalah tuan-tuan. Perempuan tak mana juara tuan-tuan. Membawang pun mereka juara lah. La ilaha illallah. 13 tahun saya buat. Dan ini masuk kali kedua. Sahabat saya Ustaz Muhtar tak jadi imam. Dia meninggal tahun lepas, sebulan sebelum Ramadan. Tahun ini Ramadan kedua, tak ada dia. Kalau tidak tuan-tuan, tiap-tiap Ramadan dia jadi imam. 3:30 dia dah zikir. Pukul 4 pagi semayang setiap malam. Mula-mula dulu saya buat macam ini. Tarawih 10 rakaat lepas isyak. Saya simpan pukul 4. Tarawih 10 rakaat lagi pukul 4. 5-6 tahun lepas itu, ustaz, kita buat 8 sudahlah, kami tak larat. Malam sekali lagi kita tahajud. Boleh? Lah pula lain pula, ustaz. Buat 8 sikit saya ingat ustaz eh, kita buat 20 lepas isyak. Hak pukul 4 tu kita buat tahajud. Boleh, saya ikut eh. Hak nak sembahyang tuan-tuan, saya tidur orang kata. Asalnya tuan-tuan 8 orang je saya buat. Sekarang bermula besok hari Khamis, orang Singapura akan datang. Depa ambil 8 pintu. 16 orang Singapura. Orang Selangor mai, orang Johor mai. Yang tak mai orang sini. Nak faham, faham, tak faham sudah tuan-tuan. Beratus orang tuan-tuan. Kalaulah masjid tuan-tuan ni boleh buat setiap malam qiyamulail. Lama-lama nasi kandar hantar sponsor sahur. Nasi kandar sana hantar sponsor sahur. Orang kaya sini sponsor sahur. Orang sana share buat sahur. Lama-lama tuan-tuan jadi seronok bulan Ramadan sebab dia adalah bulan ibadah. Cari jalan tuan-tuan. Macam mana nak bagi orang hidupkan. Masjid tuan-tuan ni cantik dah. Kapet tebal. Cantik dah ni. Setengah masjid tuan-tuan, Allah, kapet tinggal guni. Kerah. Bila sujud tu kita ingat Allah, lupa menjerit lutut ni. Aduh, bunyi aduh. Yang ni saya jumpa di Teluk Intan. Aduh. Aduh. Oh, sudah apa hal dia ni? Habis-habis semayang saya tanya apa siapa? Gaul. Oh, patutlah. Dia selokkan pelekat dia tuan-tuan. Besar ni, bengkak-bengkak tahu. Dah tahu gaul yang abang semayang duduk siapa? Duduk tak kerusi. Dia kacau tau. Aduh. Kerusiku dia tak lagi tu. Mana boleh sebut aduh. Duduk tak kerusi lah abang. Oi, dah gaul. Siput duduk makan udang duduk balon. Aduh. Tak tahulah macam-macam jenis manusia ni tuan-tuan. Tuan-tuan sekarang ni ada kapet cantik lah. Bagus ya. Aircon lagi. Apa lagi tak main masjid?
jatuh kuasa dah buat elok. Ekon dulu hangat, alasan tak main hangat, tak main masjid. Nah, tak tahan peluk ke paha peluk. Bulan depan pasal ekon, eh masjid kita ada ekon, tak main. Main dah malam, tak tahan sejuk. Tak. Panas tak tahan, sejuk tak tahan. Apa jenis ha? Neraka hang tahan neraka. Kita dah buat elok lah, masjid elok, duh, tandas elok, jatuh kuasa kena buat lah tandas. Ayak bagi cukup, tangki ayak bagi ada. Wah ramai. Sekolah saya ada 126 tandas tuan-tuan. Nak bagi orang senang, jenuh pilih jamban. Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, lelah tak masuk, terus masuknya. Ini pintu tak ada selak, tandas tak ada pintu. Tak ada selak boleh maaf lagi, pintu tak ada. Pintu duduk menyandak kat luar. Dia usung pintu tu buat masuk layan ban. Pelekat elok-elok. Selak tak ada apa tak ada, lalas dia menyandak kat pintu. Sambil kencing sambil menyandak. Awaknya seksa sangat ni, kata dia. Jatuh kuasa kena buat lah. Tak ada masalah apa lah. Sempoi semua. Makan kami bagi apa ke bagi? Ustaz, jenis tak mau tak mau ke ustaz? Tu saya kira dia. Jatuh kuasa buat yang terbaik dah. Tu yang saya tengok tadi. Tabung pengimarahan masjid ni. Tuan-tuan bagi mereka. Masjid hak aktif, masjid hak bagus bagi. Supaya pahala berjalan. Mai tuan-tuan nak bagi makmum supaya tak lari. Saya semalam daripada Ipoh pergi Gua Musang tu apa jam tuan-tuan. Naik kot ke Meren turun pula. Oh, jom. Dah badan tak apa sihat. Nak pergi daripada Gua Musang ke Feda Aring tu pula Allah. Tapi bila saya sampai di Feda Aring tu tuan-tuan. Tengok manusia punya lah ramai. Hilang penat saya. Hak berdiri, hak cangkung, hak duduk atas kerusi, yang duduk atas motor. Yang duduk atas lantai, atas tanah semua lah. Penat tu hilang. Jadi semangat pula nak ceramah. Pukul 11 pun habis. Start pukul 8.50. Pasal apa? Pasal ramai. Bila dah ramai tuan-tuan, cabaran pada saya, apa dia cabaran? Macam mana nak bagi mereka ni jangan balik. Selagi mana belum habis ceramah. Nak bagi budak-budak diam, jangan bising selagi belum habis ceramah. Nak bagi mereka ni jangan bercakap selagi belum habis ceramah. Maka saya kena bijak supaya mereka ni tunggu 2 jam tanpa bangun. Walaupun ada kata tadi nak terkencin, duk cuek kawan sebelah, nak pi tandas. Lalah tak pi. Kawan tanya, kata nak pi tandas. Dah buang dah. Buang ke mana? Pakai Pampers. Astagfirullahalazim. Hari ni nak dengar ceramah pakai Pampers tu, tuan-tuan. Selama roh, ingat buat apa? Rupa duk buang dalam jam, dalam jamban bergerak. Maka saya kena kreatif. Nak bagi makmum ni, nak bagi jemaah ni jangan lari. Bagaimana kreatif? Kadang-kadang saya menyanyi. Malah ni tak menyanyi lah masjid. Nak menyanyi buat padang. Kadang-kadang saya buat melawak. Lama-lama tak sedap 2 jam. Begitulah imam. Nak bagi makmum ni melekat dekat situ. Apa kena buat? Nombor 1, speaker kena baik. Speaker tu kena buat baik. Duit masjid ada. Beli amplifier baru. Mahal sikit pun tak apa. Buat grill, orang tak curi. Ni kadang-kadang M dia tu Allah. Waya putih pun ada. Waya kerik tikus ada. Yang spring dalam dia pun longgang. Mau, mau. Tengah-tengah semayang terawih ni. Bila pi. Betul-betul masuk balik bila Allah Akbar. Cik baik aku ada. Subhanallah. Kena pula humming tu tuan-tuan betul-betul bawah jemaah, bawah makmum. Punya kuat. Pekak makmum. Besok pi pakai ENT. Pasal apa ni doktor tanya. Mayang bawah speaker. Imam tu sujud. Humming.
terkejut kata. Lah. Tuan-tuan tahulah hak semayang di Mekah tu, tu imam dia baca taklah sedak tara mana pun. Sengau aja pun. Sengau ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Biasa ya tuan. Ar-Rahmanir Rahim. Tak sedak tara mana pun. Kalau sedak depa jadi Johan antarabangsa lah. Ni hak Johan antarabangsa orang Malaysia tiap-tiap tahun. Tak Malaysia, Thailand. Tak Thailand, Indonesia. Tak Indonesia, Iran. Mananya orang Malaysia baca bagus. Habis tu hak sedap tu tang mana? Tang speaker. Speaker mereka tu lah main peranan. Bang mereka tu tang speaker. Cuba Tok Bilal tentang bang di Mekah. Ya. Mesti sedap punya. Mana punya orang ni? Speaker tu dengan dengung dia, dengan apa semua. Serupalah dengan masjid kita ni. Sat bunyi, sat tak bunyi, orang lari balik entah. Jadi bagi sedap speaker. Yang kedua imam tadi bagi sedap. Ingat nak kira dia. Minta maaf imam ni tidak pandai di Afrika. Saya pergi sembahyang masjid, sembahyang tarawih dua rakaat tuan-tuan. Dua saf. Dua saf sembahyang tarawih malam ketiga. Terkejut beruk saya. Beruk pun tak terkejut macam ni. Depa ni terawih, depa tahu dah puasa ni. Saya pun masuk, Allahu akbar. Masuk-masuk dengar tu imam baca. Patutlah. Alhamdulillah. Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ah, sudah tuan-tuan. Eh? Bilalah nak habis ni, duk berulang-ulang pula ayat ni. Ayat tu kalau dia terus tak apa, dia ulang balik. Innallazina amanu allazi ulang pula dah tuan-tuan eh? Habis-habis dua rakaat saya siku kawan saya belah sebelum saya siku berapa ramai orang kena siku tuan-tuan tu yang tinggal dua sah jadi imam kena kreatif macam mana nak bagi makmum tunggu sampai habis rakaat pertama dua Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin masuk 3-4 lain pula Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Makcik leha tu buka langsir tu dah kahwin ke belum nampak Kak Leha janda pula janda muda nama Kak Jan janda tua nama Jentu masuk rukaan ketiga Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin tak sedar pun habis satu jam setengah masuk rukaan keempat Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim walaupun baca ayat pendek inna a'tayna kul huwallah lantaklah tuan-tuan dia akan melekat dalam jiwa kita sebab bacaan tu menyentuh dalam hati kita inilah dia bulan Ramadan bulan ibadat Allah gandakan berkali-kali ganda sehinggalah kepada kita ni tuan-tuan Allah ampunkan dosa ni dia bulan keampunan dibuka pintu syurga ditutup pintu neraka bergembiralah tuan-tuan semua pintu syurga ternganga untuk kita sekarang pintu syurga terbuka untuk kita sekarang untuk siapa? Orang yang bertaubat dan peluang nak bertaubat depan mata tuan-tuan ada anak yatim depan mata kita dan bersyukur pada Allah kita di Malaysia ni anak yatim sangat terbela saya ni anak yatim bermula tahun 73 saya dah jadi yatim umur saya 8 bulan jadi yatim lah bapa saya aksiden meninggal masa umur 36 saya umur 8 bulan
Seingat saya lah tuan-tuan, waktu saya jadi yatim dulu, tak ada siapa bawa saya buka puasa di hotel. Tak ada siapa ambil saya pergi Maidin Mall tu, pilih songkok, baju Melayu, kasut. Tak ada siapa orang main hantar di rumah saya makan buka puasa ke apa. Pandai-pandai mak saya lah cari makan, buat makan untuk kami tujuh beradik makan. Yang sulung 12 tahun, yang kecil 8 bulan. Sampailah umur 7-8 tahun saya, tuan-tuan, seingat saya lah tak ada. Tapi hari ni siapa jadi yatim, untung. Tuan-tuan pi rumah anak yatim, nak cari satu malam buka puasa dengan depa bulan puasa tahun ini, cikgu dia cakap minta maaf tuan haji penuh. Takkan tak ada boleh selit satu malam kot, minta maaf tuan haji penuh tuan haji. Tiap-tiap malam orang sponsor tuan haji. Takkan tak ada boleh selit. Selit pun tak boleh, celah pun tak boleh. Tu bila yang boleh nak? Bila lah, bila boleh tahun depan tuan haji kosong banyak. Tahun depan penuh. Hebat anak yatim. Bah persiaran mai sewa khas bawa anak yatim sebab ada orang kaya nak sponsor pi beli baju raya. Orang kaya buat pengumuman dalam bas. Anak-anak semua hari ni pak cik belanja. Untuk anak-anak beraya semua. Ye, seronok budak-budak. Cikgu anak-anak yatim tu pula kata apa? Katakan terima kasih, kata dia. Tak pernah faham, tak pernah faham sudah. Hari ni ada orang belanja kita. Oh, subhanallah. Yang jaga dia pula Haji Bakhil. Tuan yang sponsor tu kata apa? Anak-anak, malam ni pakcik belanja. Pilihlah songkok ke baju ke. Pilih pakcik bayar. Tapi ingat ya, tak lebih seorang RM20. Nganga budak-budak yatim tu tuan-tuan. Anak yatim ni, asal habis buka puasa dapat goodies. Asal je dapat hamper. Baju Melayu, songkok, baju Melayu, samping kasut. Cuba tuan-tuan tengok anak yang tak yatim. Baju raya dia berapa pasang? Anak tuan-tuan berapa pasang baju raya? Dua pasang. Tu yang anak tanya kat mak. Mak, bila pak nak mati? Yang mana faham-faham? Tak faham sudah. Bila yatim dia dapat banyak, bila tak yatim dia dapat sikit. Bagus sungguh tuan-tuan ni. Pahala besar, Allah hapuskan dosa tuan-tuan. Tuan-tuan, ni bulan Ramadan ni, cara nak hapus dosa apa? Tadi saya sebut sedekah. Sod yang ketiga, sedekah. Ambil manfaat. Orang buka puasa dengan buah kurma kita, dapat pahala kita. Kalaulah kita buat macam dulu balik tuan-tuan, puasa seronok kita. Tahun 70-an, tahun 80-an dulu, mana ada pasar Ramadan kalau tuan-tuan ingat? Hak lapis-lapis muda ni tak ingat. Depa lahir-lahir dah ada pasar Ramadan. Kita hak tua-tua ni tuan-tuan, dulu mana nak ada pasar Ramadan? Habis-habis kuat pasar Ramadan, orang duk jual air ketui. Belum nega tepi jalan, gegaji satu, kotak air satu. Abu, kayu, papan satu. Potong-potong-potong, lumur dengan papan, bungkus dengan suat kabang. Buh atas seat belakang. Naik bersikal pak kita. Balik-balik rumah, cair tinggal setengah. Tu zaman dulu. Tapi seronok. Bila buka puasa di masjid, masing-masing bawa lauk. Sepakat kita dulu. Kak Leha bawa buah Melaka, Kak Nak bawa buah Perak, Kak Tipah bawa buah Pulau Pinang. Loh, segala buah mai. Haji Bedin buat nasi, Haji Mat buat sayur, Haji Dolah bawa kopi O, Haji Osman bawa mangkuk tingkat, mangkuk siang, tapi kosong. Ringan bawa pergi masjid. Ya herannya bila balik mangkuk tu jadi berat, berat balik. Tak pernah faham, faham tak faham sudah. Tu nama dia Osman Tapau tuan. Kerja dia bungkus buat balik dia. Nama kata nak sedekah dah juga, yang dia tahu buat balik. Tapi masa tu seronok. Aircon tak ada masjid. Mana ada masjid ada aircon tu, baklah home tak ada. Tapi seronok. Duk bunyi kalok. Kampung saya sebut kalok. Kampung tuan-tuan ni sebut beduk. Gong. Sebut gong tu Allah.
Kita budak-budak ni minta kat pakcik, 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 saya nak buat. Dia ajar pula. Ah, ni maghrib, ingat, lah kali tiga. Tong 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 tong. Tiga, maghrib. Makcik yang di rumah tu, oh maghrib. Sehari yang penutup tempat, isyak. Sampai macam tu punya seronok. Pasal apa seronok zaman tu? Sebab zaman tu orang Melayu tak berpecah belah. Orang Islam tak berpecah belah. Tu yang seronok. Sekarang tak seronok. Tu imam jadi imam. Dia tanya pula. Imam lah benar. Buat murid pun tanya. Siapa buat murid? Diam. Dia malah. Siapa imam? Diam. Dia malah. Di masjid lain. Siapa ceramah lah ni? Ustaz Kazim. Ustaz Kazim malah. Dia malah. Orang tanya saya, ustaz belah mana? Saya kata boleh belah. Ustaz ada parti ya? Ada parti terpawai. Dalam masjid anak kira belah-belah ni apa? Jom kita puasa macam dulu-dulu tuan-tuan, seronok. Hak budak-budak seronok, orang tua seronok. Bulan untuk menghapuskan dosa, bukan bulan menambahkan dosa. Banyak orang boleh sedekah buka puasa tapi dia tak boleh sembahyang. Banyak. Dia tengok 400 orang buka puasa di masjid, dia bagi kurma dengan murid. Dia duduk dalam kereta tepi jalan. Pukul 7.25 duduk tunggu. Dia kata kat isteri dia, ramai duduk makan kita punya. 400 orang ada tu leh. Ramai abang kan? Ramai. 400 pahala tu main kat kita. Tu yang abang tak puasa kan ni? Astagfirullahaladzim. Dia ni sewe ke apa? Jenis apa ni? Kemuncak daripada Ramadan ni apa tuan-tuan? La'allakum tattaqun. Cantik betul tuan-tuan. Allah buka syurga untuk kita sebab kita dah jadi orang bertakwa. Inilah bulan Ramadan. Lah-lah sekali jadi bertakwa. Pasal apa bertakwa? Mata jadi baik. Tak tengok dah benda haram ni. Ambil pengajaran daripada kisah Rasulullah. Tak tengok orang-orang duduk telanjang dekat Kaabah tu. Tak tengok lari ni. Inilah kata takwa. Nabi Muhammad lari ni atas Hira tu. Pasal tak tahan tengok orang buat kotak. Kalau tuan-tuan duduk suka lagi duduk tengok orang telanjang tuan-tuan, belum lagi tahap takwa. Sebaik masjid kita ni jauh pada pantai. Kalaulah masjid kita sebelah depan tu pantai. Ingat dengan tu imam duduk teropong. Ni buat-buat mana ni? Rasa Perancis ni. Tok bilai jawab, Perancis apa? Perancis apa? Rusia. Astagfirullahalazim. Ni bukan imam sini lah. Ni di Afrika ni. Sebab tu Allah Ta'ala ni baik dengan kita. Tapi jangan tuan-tuan faham pula. Saya pun nak tiru Rasulullah Ustaz. Saya anda pun nak khalwat. Nah, nak pergi gua mana? Gua Tempurung. Nah, tak mau balik pergi gua Tempurung. Tak payahlah tuan-tuan duduk khalwat di gua Tempurung. Gua Musang ke apa. Tak payah lah. Khalwat saja di rumah. Bertahanus saja dalam masjid. Jaga mata, jangan tengok benda haram. Jaga telinga, jangan duk dengar benda haram. Jaga lidah, jangan duk bercakap benda haram. Mata boleh kita kontrol tuan-tuan, telinga boleh kita kontrol. Yang ni yang paling Nabi takut, lidah. Tu yang Nabi sebut, berapa ramai orang yang puasa tapi dia dapat lapar dan dahaga. Tak ada pahala. Salah satu sebab apa? Lidah. Lidah kerana sombong. Beli pasal Ramadan lauk. Beli. Masin. Bodoh. Tak reti nak menasak, nak masak, nak menega. Bodoh. Habis. Bila tuan-tuan pandang, tuan-tuan lagi pandai daripada dia, habis. Boleh tak? Kalau beli lauk masin, masinlah mama. Ya Allah. Saya tak rasa pula abang, saya puasa. Abang pun lagi tak rasa. Dah, boleh tak macam tu ya? Jangan pula. Oi mama. Ini bodoh Ustaz. Masin gila ni. Kalau macam ni abang boleh masak. Jangan cakap macam itu. Yang tu yang saya sebut tadi nama dia As-Sarsarun. Neraka ni. Mai datang masjid, tok imam slow. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Duk maki di luar. Aku boleh jadi imam. Apa? Tak bunyi pun. Tapi komplain. Ah, banyak cakap hang jadi imam. Aku boleh, tapi depa tak mau. Hari tu aku jadi imam lah. Hang jadi imam bila aku tak nak tengok. Zuhur. Aku boleh. Memang boleh, tak bunyi apa. Bak nak komplain nombor satu. Sabarlah. Agak-agak rasa-rasa kalau aku duduk tang sini, aku ngumpat dia, habis aku sembahyang di rumah. Sebab kadang-kadang mulut kita nak cakap. Tok Bilal, dia mikrofon ni pecah speaker. Jenis tak pernah dapat mikrofon ke buat tau. Allahumma salli ala pun. Berasap dalam. Musi kata, hanglah kuat sangat. Pelan-pelan dah, Tuhan bukan pekak. Dia kuat sungguh tuan-tuan. Dia semangat berlawan dengan masjid depan tu. Masjid Jalan Baru. Jalan Baru talar masjid kat kita, speaker dia. Tengah duk semayang tu, Tok Bilal duk jawab, tak apa, tunggu aku lepas ni pula. Ah, fadlan min Allah, pup, letup. Semangat lebih. Bila semangat lebih, tak jadi takwa. Dia jadi main-main. Fadlan min Allah ta'ala, wa ni'mah, wa ma'firatahu wa rahmah. Nampak budak-budak ni, diorang ni masuk ni. Yang ni tukang jawab ni. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, wa zulina wa maulina wa Muhammad. Budak-budak ni jawab. Bila Nabi? Nampak. Geng dia belah sana jawab. Lambat lagi. Dia tak seronok semayang. Bila dah main-main. Dia tak ada takwa. Sebab tu tuan-tuan, jaga mata, jaga tangan, jaga lidah. Tapi hati ni tak daya. Hati tak daya tuan-tuan. Sebab hati tak boleh diam. Ni lah ni, saya seorang je bercakap. Tuan-tuan semua diam. Tapi hati tuan-tuan semua bercakap. Mulut diam, hati bercakap tak? Cakap. Ada hak bercakap. 9.20 lah. Bila nak habis. Hati bercakap. Apa ceramah keju batik? Keju bah. Bah. Hak makcik pula cakap apa? Lan TV putih. Putih hitam. Nak buat macam mana tuan-tuan hati? Hati. Hati tak boleh kontrol. Sebab tu jangan lafazkan apa yang tersimpan dalam hati. Biarlah hati tu simpan dalam. Manusia tak boleh diam. Manusia hanya diam hatinya bila dia mati. Yang lain-lain tu jagalah. Kita boleh jaga tuan-tuan. Kita boleh jaga supaya kita ni jadi orang bertakwa. Bila kita orang bertakwa, insya-Allah Allah Ta'ala sebutkan 5 ciri orang bertakwa. Allazina yunfiquna fis-sarra wad-dharra wal-kazimina al-ghayz wal-afina 'anil-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Inilah ciri orang bertakwa. Orang yang menafkahkan hartanya ketika dia seronok, dia senang. Orang yang menafkahkan hartanya ketika dia susah, dia sedih. Orang yang menahan marah dalam hati. Orang yang memaafkan orang lain. Dan orang yang berbuat kebajikan. Orang inilah orang bertakwa. Mudah-mudahan tuan-tuan, bulan Ramadan berakhir nanti, kita lahir nanti, kita jadi orang bertakwa. Ada 5 sifat dalam diri kita. Apa dia sifat pertama? Aku mampu bersedekah waktu aku seronok. Yang kedua, aku mampu bersedekah waktu aku susah. Tak faham ustaz, bersedekah waktu susah. Saya tak faham ustaz. Ni nama dia ayat mineral. Ni nama dia ayat mineral. Anak makcik demam. Seminggu lah. Tak kebah-kebah. Tuan-tuan ambil ayat ni. Wak mai jumpa tu imam. Mam, tolonglah baca doa. Anak saya demam. Saya susah hatilah.
Duduk menangis. Imam tanya, dah tukar nama dah. Amal al-bab tukar dah. Dah lah. Amal al-bab wal pintu lagi dah tukar lah. Duduk menangis juga. Saya susah hati. Imam pun baca. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahil azim min kulli syarri 'irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Dia baca 7 kali. Pi bagi dia minum, lumuk kat badan dia, jelum kat kepala dia dengan kentola ke apa kan, insya-Allah legalah anak dengan izin Allah. Makcik tadi ambil ayat ni, boh lambek. Adakah makcik tu balik? Makcik tu tak balik saja. Dia buat keluar sampul surat. Imam sedekah kat imam. Imam kata, dak, dak. Saya tak jual, dak. Saya sedekah. Dah dipaksa apa nak dibuat. Dia kata Tok Imam. Tuan-tuan, itulah perangai orang kita. Bila susah, sakit, dia boleh sedekah kat Tok Imam tu pula. Tuan-tuan tahu tak, kenapa mujarab? Bukan imam tu. Imam tu dia demam, dia pun telan Panadol. Tapi imam tadi dia doa tu, orang tadi sedekah. Sedekah itulah yang menyembuhkan dengan izin Allah. Kita hari ni bila ustaz tu kata, tak apa, saya ikhlas baca doa. Alhamdulillah jimat dek makcik. Apa salahnya ambil duit tu buh dalam tabung masjid? Ya Allah, sembuhkanlah penyakit anak aku, ya Allah. Sebab tu kalau saya jadi tuan-tuan tadi, saya masuk duit dalam tabung. Saya niat. Ya Allah, anak aku sakit, kau sembuhkanlah dia, ya Allah. Niat minta sembuh masalah, sembuh penyakit. Tapi jangan baca doa panjang sangat, budak-budak tu nak berjalan tempat lain. Ni budak buat tabung depan dia, ya Allah, tolonglah ya Allah. Budak tu cakap, pakcik ramai ni, cepat kan? Bukan yang maksud niat tu waktu tuan-tuan duk derma tu. Nawai tu soma radim pula. Pergi duk niat tang situ pula. Maksudnya bila tuan-tuan sedekah tu, simpan dalam hati. Itulah maknanya orang yang bersedekah waktu dia susah. Sifat orang bertakwa. Miskin-miskin pun bersedekah. Yang ketiganya memaafkan orang. Yang ketiganya menahan marah dalam hati. Dia tak marah, tuan-tuan. Relax. Simpan dalam hati. Dia tak luah pun marah. Saya baru ni jumpa satu ustaz kawan saya. Dia kata, Syekh, kena sabar banyak sebagai penceramah. Saya kata, betul. Betul. Sebab siapa? Dia ni duduk di Ipoh, pergi ceramah di Pahang. Betul. Syekh, dewan bagi ke Anas sagu hati, Syekh. 150 ya, Syekh. Saya senyum. Tak apa. Tak apa. Tambang tak cukup tu, tak cukup letih je. Sampai hati dia orang buat, tak apa. Sabar. Hang baru ceramah 2 tahun. Saya dah ceramah 29 tahun. Saya pernah ceramah di Pahang, saya cakap RM60. Tapi kita bukan cari duit dengan duit. Kita cari pahala nak masuk syurga. Saya kata, hang tak jadi macam saya lagi. Habis-habis ceramah, dia suruh bonet, buka bonet. Dia hadiah pada saya buah nyu. Terima kasih ustaz. Sampai dekat tu buah nyu saya bayar. Kita bukan macam tu. Kita ni buat baik. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah bagi baik pada kita. Ha nak nilai apa? Ha nak cah berapa? 5,000, 10,000, 2,000, 3,000 nak pergi faham. Saya kata. Hang sabar. Kita dakwah. Saya naik ke Petrobang, Ipoh, Penang. Naik pula tuan-tuan Penang satu tempat lagi. Saya tak sebut nama tempat. RM50 dia bagi. Daripada Subang ke Penang tuan-tuan, mai naik lagi satu flight lagi, RM50. Saya senyum ya. Saya tak pernah mengungut. Tapi ingat,
Satu hari datang satu makcik, ustaz, makcik dah niat. Apa makcik? Makcik nak bawa ustaz pergi umrah. Telan elio saya. Telan elio saya. Semua perbelanjaan makcik tanggung. Ustaz nak, siapa tak mau makcik? Yang tak mau kahwin dengan makcik. Yang tu saya tak mau. Setakat pergi umrah tu siapa pun tak mau. Bohong lah. Siapa tak mau. Ha, nak banding apa rezeki Allah bagi? Percuma duduk dah sampai terbang. Tidur 8 jam. Letih. Ceramah. Hilang tu tak letih. Hui, Tuhan bagi rehat. Saya kata sabar. Bila hang buat baik, Allah balas dengan kebaikan. Sebab tu saya pegang prinsip senang. Sebab ada orang kata, ustaz-ustaz ni menunggang agama, menjual agama. Baru ni tuan-tuan, satu masjid. Dia panggil satu artis. Masjid panggil artis perempuan. Nak mengumpul dana. Satu artis tu dia bayar RM40,000. Saya tanya Yang Tengkuasa, mahal tu. Eh, tadi murah ni offer sebenar dengan Ramadan. Bola otak hang murah. Apa kejadah hari ni tuan-tuan zaman law ni? Nak buat konsert jamu amal, makan apa nama, cari dana untuk masjid. Bayar dekat dia saja RM40,000. Ustaz ni tuan-tuan. Seorang dia. Tak bayar artis, tak bayar apa kebala apa semua, dia seorang saja RM10,000 orang main. Tapi bayaran untuk dia 300,500. Sia kat ustaz. Yang ni hangpa kata penunggang agama. Sampai hati tu tuan-tuan cakap penunggang agama. Tapi kita yakin Allah Ta'ala buat baik. Sebab tu saya nak tuan-tuan ni yakin sungguh dengan Tuhan. Saya pergi ceramah di satu surau. Depa ni kutip derma nak bayar apa nama hutang surau. Lagi RM30,000 hutang tak habis bayar kat kontraktor. Panggil saya. Saya tanya pasal apa panggil saya ni. Duk. Saya kata tarikh penuh. Nak, nak, nak. Dia kata kalau ustaz mai ramai. Kutipan banyak. Tak apa. Saya pergi. Kita mengadakan ceramah pada malam ini kerana nak mengumpul derma, membayar hutang kontraktor. Dijemput pada Ustaz Kazim melancarkan kutipan derma. Saya sebelum dia naik jemput saya, saya duduk nyembang dengan pengerusi. Pengerusi bagi kat saya sampul surat. Datuk, ni sagu hati ceramah malam ni. Hai, saya kata belum ceramah dah dapat, dah boleh balik ni saya cakap. Tak banyak Datuk, 1,000 aja. Saya bukan letak bayaran, pulang nak bagi obat. Bila naik atas pentas, pengerusi minta saya lancarkan kutipan gimmick pelancaran. Naik dengan tabung-tabung sekali. Saya kata pula, mana pula aku nak derma ni, dompet tak bawa. Yang sampul itulah yang saya masuk semua sekali. Sekupang saya tak ambil. Adakah saya miskin? Tak. Kejadian tu berlaku hari Rabu. Hari Khamis ada orang Singapura datang sekolah saya. Punya minat lah, tak tahu nak habak tuan-tuan, duk meleleh air mata, duk tengok muka saya. Teruja. Nak ambil gambar mengketak tangan ni, teruja. Saya ni biasa je abang, tak ada. Saya minat sama awak, saya minat sama awak. Orang Singapura, awak-awak je, kamu je. Ustaz, tak ada apa nak bagi ustaz. Ini belanja ustaz. Ustaz buat apa pun buatlah. Nak naik motor ke, bayar minyak, kereta, tol, buanglah. Ambil lah ustaz. Saya pun hantar dia sampai ke depan. Nyemang, nyemang, nyemang. Ambil gambar, bye-bye. Assalamualaikum. Petang baru saya teringat. Dia bagi sampul. Minta pengurus saya cek. Apa benda dia bagi? Pengurus saya kata, Datuk, dia sedekah RM3,000 kat Datuk. Semalam saya sedekah kat masjid RM1,000 surau. Hari ni Allah balas RM3,000. Jadi abang-abang kalau nak RM3,000, masukkan balik RM1,000 dalam tabung tadi. Besok insya-Allah RM3,000 sampai pada tuan-tuan. Ni nama dia orang yang menyerah diri pada Allah.
akan ada benda lain yang Tuhan nak bagi lagi. Jangan takut tuan-tuan. Bak sedekah ke, bak semayang ke, bak susah ke, bak sabar ke, balasan untuk orang bertakwa sangat cantik. Sangat cantik. Tuhan nak bagi benda lain selepas itu. Jadi tuan-tuan, selamat menikmati Ramadan. Selamat enjoy dengan Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan ini adalah yang terbaik. Allah gugurkan dosa-dosa kita. Selamat masuk dan selamat keluar dalam keadaan bersih. Fitrah sesuci-sucinya tuan-tuan. Mulai sekarang kita sucikan hati kita. Jangan ada dendam, jangan ada benci sesama kita. Masuk dengan bersih, keluar dengan bersih juga tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah terima ibadah kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu 'ala rasulillah wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, berkatilah kami dalam bulan Syaban ini. Panjangkanlah umur kami, berikanlah kesihatan kepada kami. Mudah-mudahan dapat kami beribadah dalam Ramadan nanti, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami. Berkatilah keluarga kami. Berkatilah kampung kami, Ya Allah. Berikanlah kebaikan dan keberkatan pada masjid kami, Ya Allah. Kau peliharalah negeri dan negara kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah. Sudahkanlah kami dalam khusnul khatimah. Janganlah kau tamatkan nyawa kami dalam keadaan su'ul khatimah. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon kepadamu, Ya Allah. Peliharalah keluarga kami. Peliharalah anak-anak kami, Ya Allah, daripada kerosakan iman, daripada kerosakan akhlak. Ya Allah, Ya Rahman, berkatilah rezeki kami, berikanlah kebaikan kepada rezeki kami. Ya Allah, Ya Rahman, terimalah segala ibadah kami, Ya Allah. Mudah-mudahan menjadi benteng kepada kami daripada api neraka-Mu, Ya Rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan. Bagi sesiapa yang nak sama-sama nak tolong sekolah saya dengan more, dengan berbuka puasa bersahur, tuan-tuan bolehlah menderma dengan membeli barang-barang daripada pusat Al-Barakah. Saya tak minta derma. Saya buat jualan amal. Jualan itulah yang membantu lebih daripada 800 orang sekarang yang dijangka berbuka puasa, bersahur, berkiam mulai menghidupkan pusat pendidikan Al-Barakah pada tahun ini, yang terdiri pada anak-anak yatim, mu'alaf dan fakir miskin, termasuklah warga masjid. InsyaAllah, tuan-tuan, kita jumpa lagi. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.